Sementara itu, pihak polis akan mempertimbangkan ganjaran kepada mana-mana pihak yang menyalurkan maklumat bagi menangkap ahli perniagaan Low Tech Joe atau Joe Low yang terlibat dalam skandal One Malaysia Development Berhad 1MDB. Beliau turut mengalu-alukan pelbagai usaha serta langkah yang diambil pihak tertentu untuk memberikan ganjaran dalam usaha menangkap ahli perniagaan tersebut. Langkah yang diambil oleh pihak tertentu ini kita alu-alukan. Matlamat kita untuk mendapatkan jolo yang kita buru ini. Jadi kalau mungkin bila ada reward ni, mungkin ada insentif, pihak tertentu they will come forward untuk membantu kita mempercepatkan proses untuk mendapatkan jolo ni tadi. Jadi kita tak ada halangan, kita mengalu-alukan sekiranya ada pihak boleh berbuat demikian. Kita bergantung pada keadaan lah. Kita bila kita bagi bounty pun kita need to ready with the cash reward dan sebagainya. Joe Low dan bapanya Tan Sri Low Hock Peng amat dikendaki bagi membantu siasatan berhubung skandal One Malaysia Development Berhad 1MDB. Pada 24 Ogos tahun lalu, Mahkamah Seksyen Putrajaya mengeluarkan waran tangkap ke atas dua beranak itu sekaligus membolehkan PDRM memohon kerjasama Interpol bagi mengeluarkan notis merah mengesan dan menahan mereka.